Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, saya uji sekali lagi. Saya nak bagi tahu semua. Anak saya Alif Johan baru saja menghembuskan nafasnya. Dia telah balik ke rumah tua pada pagi tadi. Di rumah saya, beliau akan lima bumi ke sebab mungkin pada hari ini. Mohon maafkan semua kesalahannya. Saya diuji. Allah, kalian saya rakam. Ladies and gentlemen, we'll be landing shortly.